I dapat juga washing machine cleaner. Bestnya, banyak gila barang-barang rumah dia kasih. Dia ada macam cube lah kat dalam ni. Cara nak guna washing machine cleaner ni senang je. Just masukkan dekat dalam washing machine and biar je dia basuh macam biasa. Benda ni kita gunakan untuk kita basuh washing machine lah, untuk kita bersihkan washing machine. So seelok-eloknya buat macam seminggu sekali. Apa lagi barang ni, ya Allah, tak habis-habis. And then I dapat juga makeup remover towel. Wow. Eh, selalu I pergi kosong, I tak pernah jumpa yang ni. Kalau I tahu, dah lama dah I beli. Oh, barang-baru. Oh, ya, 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 right. Dia hantarkan lebih, guys. Thank you so much. Soft gila. Makeup remover towel ni kita gunakan untuk kita bersihkan makeup lah. So, kalau let's say lah macam korang pakai makeup remover yang oil ke ataupun yang balm tu ke kan, lepas korang ada cuci tu, korang boleh lah tonyo dengan benda ni. So makeup tu lagi senang lah keluar daripada wajah. Tak adalah dia clog kita punya pores. This is actually very useful. Kalau korang nampak ni kat Eco Shop, guys, make sure korang beli eh. Belilah kalau pink sama macam I. I dapat juga PP Mask Keeper. Oh, okay. Ini ialah tempat untuk kita letak face mask kan. Selalu kan kalau kita pakai face mask kan, kadang-kadang kita macam main letak je kan. So we can actually put our face mask in here. Masukkan kat dalam ni untuk keep face mask kita tu. Tak adalah nanti dia sepah ke duduk rata-rata semua. I dapat juga lavender fragrance bag. Wow, okay, this one sangat-sangat bagus. Ni korang boleh letak dekat bathroom, dekat dalam almari, almari baju, almari kasut. And then korang boleh juga letak dekat dalam handbag, dalam kereta. Dia akan mewangikan ruang tu. So tak adalah nanti berbusuk-busuk. Yang ni I tak nak buka lagi. Bila I nak guna nanti baru I buka lah. Okay, this is nice. Seterusnya I dapat juga butter cookies. My god, boleh tak nak makan sekarang? Kejap eh. Lah, nak kena buka dulu ni. Boleh tak director bukakan? Saya nak makan sekarang lah. Okay, let me basuh my tangan kejap eh. Okay guys, I dah basuh tangan. Itulah, boleh buat tea time sekejap lagi ni, boleh makan. This is the cookies, we're gonna eat it now. Ha, cutenya. Okay, I suka yang ni. This one, so I'm gonna eat this now. Bismillahirrahmanirrahim. Dog. Dah. Sumpah sedap juga. Kalau korang suka butter cookies, korang kena beli ni. Kenapa selama ni kita tak beli lah? Dari tu nak curi sekejap. Jambik ni, jambik yang ni makan. Sedap kan? Okay, next time kita beli ni eh. Kalau kita pergi ke shop. This is so nice. Thank you so much. I dapat frame, guys. Cantiknya frame ni. My favorite color, rose gold and gold. Cantiknya. Okay, ni frame dia. Nanti I boleh tukar gambar kat belakang ni. Sebab kat sini dia ada dia punya clip tu kan, untuk kita keluarkan and letak gambar lain. This is so nice. Thank you. And boleh juga letak dekat atas meja. Wah, ni memang ngam lah dengan I punya theme kat belakang ni. Boleh lah letak kat sini ke. Wow, so nice. Love it. This is my favourite wipes. Kalau I pergi Eco Shop, korang boleh tengok my previous vlog. I selalu beli benda ni. I akan make sure I masukkan benda ni dekat dalam my haul. Sebab benda ni best gila. Especially untuk orang yang ada kucing macam I kan. Kadang-kadang kucing muntah kan, guys. So kita nak kena wipe dia punya muntah tu lah. Selalunya I pakai benda ni lah. Because this one dia antibacterial punya wipes. Dia boleh hapuskan kuman. This is so good, so useful. Dalam satu paket ni ada 60 wipes. Dia ada juga yang saiz kecil sikit. Tak silap I lah, I dah tak ingat lah. But selalu I beli this size lah. This is so nice, thank you. Diorang bagi I this cute sanitizer. Aloe vera. Kills 99.9% germs. Dia aloe vera punya, apa tu? Sanitizer. Kat sini dia kata rinse free and non sticky. Tak melekit. Okay, this one kita boleh try sekarang. Sekejap, I try. Betul tak? Tak sticky. Eh, betul lah. Bau dia pun tak busuk. Eh, okay lah. Not bad, guys. Good job, Eco Shop. This one memang tak sticky. See?
Wah, great. Okay, yang ni I boleh lah letak dekat dalam my handbag. Sekarang ni penting kan, pergi mana-mana kena bawa sanitizer, kena pakai sanitizer sebab pandemik COVID-19 masih belum berakhir guys. So, make sure korang beli ni banyak-banyak dekat Eco Shop sebab botol ni dekat sponsor murah gila, okay? And then, kita dah sampai ke barang yang terakhir. I dapat magic sponge, ada 5 pieces kat dalam ni. Satu pieces tu macam tu saiz dia, ketak, kecil. So this one sangat-sangat berguna juga. Kebetulan I nak bersihkan toilet, bolehlah I guna ni nanti. Ini kan magic sponge ni, kalau korang nak bersihkan pipe air kan, korang gugur-gugurnya je, nanti dia akan kilatkan pipe tu. I dah pernah try, so I berani recommend korang untuk beli benda ni guys. This is so useful and so good guys. And last kali, I dapat antibacterial hand wash. This is my favourite hand wash. Selalunya memang I akan beli hand wash daripada Eco Shop juga. I beli colour pink selalu je sebab I suka pink kan. And then kadang-kadang I beli yang apple, yang orange. Yang orange pula. Kadang-kadang I beli yang apple tu sebab bau apple tu best juga. Thank you so much. So nice. Okay guys, so itulah dia barang-barang yang I dapat daripada Eco Shop guys. Memang dah tak ada dah, I dah unbox semua barang-barang. So dah habis dah. I would like to express my gratitude to Eco Shop team sebab acknowledge and hantar barang-barang ni kepada I. Thank you so much, I sangat-sangat menghargainya. So guys, korang tunggu apa lagi? Korang tengok ada banyak gila barang best sebab barang baru daripada Eco Shop kan. So cepat pergi serbu Eco Shop sekarang. And those yang tak boleh nak pergi kat kedai tu jangan risau sebab Eco Shop ada dekat Shopee. I akan letakkan product link Eco Shop dekat bawah ni. So nanti korang klik saja kat situ, korang akan terus boleh beli produk-produk Eco Shop di Shopee. Okay, I rasa tu saja kot. I macam tak dapat nak menyembunyikan keexcitedan I ni. Okay, I nak try barang ni. So, thank you so much for watching to this vlog. I'll see you guys in my next vlog. Thank you so much. Take care, may Allah bless you. Assalamualaikum. Bye-bye guys. Mwah.